Terima kasih kepada speaker atas peluang untuk turut serta dalam perbahasan hari ini. Oke, okay, menyentuh tentang program vaksinasi, memang kita berterima kasih kepada pihak kerajaan atas usaha yang dibuat. Kita hargai, kita bersyukur, tetapi bersyukur itu perlu ada asasnya. Syukur bukan pernah kita bulat-bulat berpuas hati. Pertama jika dilihat pada kadar pendaftaran, sebanyak 86.8% populasi di Sarawak telah didaftarkan. tetapi di Sabah cuma 39.2%. Kenapa wujudnya perbezaan ini? Seperti yang kita sedia maklum, Sabah dan Sarawak tidak jauh berbeza dari segi geografi dan itulah alasan yang menjadi sebab kenapa Sabah dan Sarawak selalu dikemudiankan, terutama dalam pembangunan. Begitu juga dengan capaian internet. Sangat teruk. Berbeza pula pada kali ini. Kadar pendaftaran dan kadar vaksinasi di Sarawak jauh di depan meninggalkan Sabah. Seolah-olah didahulukan. Kenapa tidak selari dengan dari segi pelaksanaan dan sasaran? Okey, yang kedua, Masalah utama di, di luar bandar adalah logistik dan capaian internet. Semua ini adalah keperluan asas yang kerajaan kita gagal selesaikan. Tak kira kerajaan dulu ataupun kerajaan sekarang. Kalaulah jalan raya, sistem pengangkutan kita di kawasan luar bandar itu sudah bagus, tidaklah kita susah sekarang nak hantar vaksin, nak bawa orang ke PPV, nak hantar kumpulan PPV ke untuk sampai kepada penduduk luar bandar. Kalaulah capaian internet kita bagus, taklah kita susah nak wujudkan kesedaran tentang pentingnya vaksinasi terutama di kawasan luar bandar. Kalaulah capaian internet kita bagus, tidaklah kita susah nak daftar dan dapatkan maklumat melalui MySejahtera. Kalaulah capaian internet kita bagus, taklah kita susah nak buat PDPR. Tidaklah guru-guru kita terkan. Jadi kerana halangan-halangan ini, saya berharap jika kerajaan berhasrat untuk guna single dose vaksin di kawasan luar bandar, pastikan keputusan itu nanti bukanlah atas dasar nak ambil mudah atau semata-mata untuk memudahkan kerja semua pihak. Mas Kading, minta sekejap. Terima kasih Tuan Yang Petua. Saya nak tanya pendapat Mas Karding sama ada yang tak ada mai secara apps. Mereka perlu ada satu sistem untuk uh, menunjukkan bahawa mereka sudah menerima vaksin terutama di kawasan rumah panjang dan yang belum menerima vaksin sama bagaimana caranya untuk mereka register, daftar untuk mendapat vaksin. Terima kasih. Okey, ini mungkin uh, pihak kemudian perlu jawab. Jadi uh, Pak Menteri, saya ucapkan terima kasih juga Mas dengan batu, untuk tanah. 20,000 tujuan saat, promosi saat. nanti sekejap sekejap uh, untuk tanya tujuan promosi di, vaksinasi nasi di kawasan parlimen masing-masing walaupun tak cukup kita cukupkan juga di pihak saya saya telah gunakan untuk bantu beli keperluan-keperluan untuk lancarkan proses vaksinasi di PPP kawasan saya mana kita boleh pinjamkan seperti laptop dan printer kita pinjamkan Okey, yang saya, saya, tak beli sebab saya nak jimatkan duit. Nak beli benda-benda lain yang lebih penting. Okey. Um, seperti call box, blood pressure yang memang jelas kurang banyak kekurangan di hospital dan klinik kesihatan di luar bandar. Jadi klinik, hospital, sekolah-sekolah benar-benar asas sangat sangat diperlukan seperti kertas juga. Jadi benar-benar asas ini yang kita perlukan untuk bantu di kosong PPV. Terima kasih Mas Gading 30 saat. Saya nak hanya bangkitkan ataupun tanya pandangan daripada Mas Gading berkaitan dengan app My Sejahtera ni. Sebab hari Isnin 2 hari lalu speaker Uh, bagi tahu parlimen ada 12 kes uh, staff parlimen covid positif. Tapi dalam My Sejahtera app, kalau kita tengok hotspot, boleh cek data parlimen ni, uh, location parlimen ni hanya ada 6 kes dicatat dalam My Sejahtera. Adakah ini satu kegagalan kerajaan untuk uh, I think no one update the app. Is that true? Okay. Ini adalah kecelaruan daripada apps yang, yang kita guna sekarang ya. Banyak banyak kekurangan yang perlu dipa, diperbaiki. Banyak benda tak cukup. Okey, banyak aduan yang kita terima tapi mereka takut nak mengadu secara terus pada kita. Contohnya di kawasan saya, doktor-doktor takut nak berurusan dengan kita kerana takut takut dikena marah. Bila mereka mengadu dengan saya dan saya sebut di dalam dewan ini, nanti balik nanti dia orang yang kena marah. Diugut. Kenapa mengadu straight pada MP? Kenapa tidak mengikut proses mengikut laluan yang betul? Jadi bila kita menerima aduan daripada rakyat, daripada kaki tangan kerajaan, bila balik nanti mereka yang kena. Sebab itulah mereka takut nak mengadu. Jadi saya harap aduan-aduan ataupun apa yang kita timbulkan dalam dewan ini tidak ditembak balik pada orang-orang yang telah mengadu. Sekali sedikit ya. kawan. Boleh. Terima kasih uh, yang di speaker dan rakan saya yang buat Mas Kadeng. Apa pandangan YB Mas Gading mengenai tindakan yang diambil oleh pihak berkuasa terhadap orang-orang yang membuat laporan ataupun mengeluarkan pendapat mereka dalam laman media sosial mengenai My sejahtera and in its inefficiencies. Saya rasa uh, sudah tiba masa it's no longer government knows best. Hari ini kita ada pakar-pakar di luar sana bila anak muda di luar sana pakar-pakar memberikan pendapat uh, Mai tak boleh berfungsi kenapa tidak gunakan Pinang uh, uh, Selangka dan ada other, other apps mengapa kerajaan perlu bertindak untuk uh, uh, buat report ataupun menyiasat mereka charge mereka dakwa mereka apa pandangan yang Bumat Mas Kading masih okay. I think masa pun tak cukup saya harap esok kita boleh ada masa banyak lagi untuk untuk berucap mungkin lebih tambah hari tambah masa Sika. terima kasih terima kasih Mas Gading